Dan kadang ada orang yang uh, nak berbuka, dia tangkap gambar dulu makanan dia. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innalhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'gfiruhu. Wa na'udhu min syururi anfusina. ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على مُحَمَّدٍ wa ala ali muhammad assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh apa khabar tuan-tuan puan-puan ayahanda bunda penonton setia bedah hadis edisi Ramadan Ramadan gaya Rasulullah alhamdulillah syukur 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 kepada Allah Subhanahu taala tuan-tuan dan puan-puan memilih rancangan ini untuk dijadikan sebagai santapan minda santapan emosi santapan rohani yang mana program ini kita bawakan kepada seluruh Uh, masyarakat Malaysia dan juga siapa saja yang faham bahasa perantara yang kita gunakan ini untuk kita sama-sama belajar, kita sama-sama faham, kita sama-sama nak mudah amalkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berlandaskan hadis-hadis sahih. Bersama dengan saya Ustaz Jamil Wahab menjadi moderator untuk episod kali ini dengan tajuk uh, episod kita iaitu ganjaran beri makan Uh, berbuka puasa ganjaran beri makan berbuka puasa dan panel jemputan kita guru kita bersama iaitu al-fadhil Dr. Zul Helmi Muhammad Nur pensyarah kanan fakulti pengajian Quran dan Sunnah USIM assalamualaikum doktor Assalamualaikum. Doktor. terima kasih dapat bersama-sama dengan kita di bedah hadis insyaallah insyaallah insya seronok insya sangat nak ni nak bertanya ni ganjaran bagi makan berbuka puasa ni ini antara uh, yang selalu kita amalkanlah doktor ya dalam bulan Ramadan kalau sebelum Ramadhan tu, memang selalu juga kita tengok orang bagi makan. Tetapi hari ni kita nak fokus kepada ganjaran. Bila kita bagi makan berbuka puasa dalam bulan Ramadhan. InsyaAllah. Dan juga kepada tuan-tuan dan perempuan yang nak kongsikan manfaat-manfaat yang boleh dapat ini. Teruskan. Tekan share. Tekan butang share. Tekan butang like. Tekan butang apa nama? Love. Supaya boleh nampak meriah tuliskan learning learning point ataupun pembelajaran yang tuan-puan boleh dapat uh, di dalam rancangan ni perkongsian daripada panel kita tuliskan supaya mungkin ada di antara sahabat-sahabat kita yang mungkin masuk lambat sikit dapat baca apakah pembelajaran yang telah dikongsikan oleh panel kita baik <coughs> kita nak mulakan doktor ya kita nak mulakan kita mulakan dengan saya bacakan dulu hadis sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Man fatthara sa'iman kana lahu mithlu ajri ghayra annahu la yanquthu min ajri sa'im shay'an maksudnya siapa sesiapa yang memberi makan berbuka puasa kepada orang yang berpuasa dia akan mendapat pahala orang yang berpuasa tanpa dikurangkan sedikit pun daripada pahala orang yang berpuasa hadis riwayat at-Tirmizi hasan sahih nombor 807 Okey. Ini memberi satu motivasi ni doktor bila saya baca hadis ni ni. Yeah. Siapa yang bagi makan, kalau saya kata siapa tu saya, kalau kata saya bagi makan berbuka puasa kepada orang yang berpuasa, insya-Allah saya akan dapat pahala orang yang berpuasa tu. Ya. Yeah. Tanpa dikurangkan sedikit pun daripada pahala orang yang berpuasa tu. Saya bagi makan, saya dapat pahala orang yang puasa tu, sama. Tak kurang pun. Tak kurang. Itu mesej yang saya dapat. Mm -hmm. Apa lagi mesej yang kita boleh Orang Perak kata apa? Perolek lagi kita boleh apa uh, keluarkan lagi doktor. Okay. Silakan beliau tafadhal. Um, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'. A. Terima kasih kepada coach Jamil. Um, penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ini sebagai satu galakan kepada kita untuk terus melaksanakan kebaikan yang kita biasa lakukan sebelum Ramadan. Malah satu tegasan mungkin satu penegasan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk kita tidak melupakan sesiapa sahaja yang melaksanakan ibadah besar yang yang beganjazannya begitu besar pada bulan Ramadan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda man fattara saiman. Ulama menyatakan bahawa ungkapan ini membawa maksud sesiapa sahaja. Baik. Ah tak kiralah dia siapa, dia uzur ke ataupun dia berpuasa, dia memberi makan kepada orang yang berbuka puasa. Apa sahaja sama ada makanan yang mengenyangkan tapi kalau di Indonesia ni biasanya kita bagi makan tu mengenyangkalah yeah. kan uh, satu set lengkap termasuk yeah. air uh, pernah berlaku pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis um, inu khuzaimah yang mungkin ada sedikit masalah pada sanadnya tetapi mm -hmm. boleh kita lihat uh, sedikit pengajaran Bagaimana bila Nabi sallallahu alaihi wasallam melafazkan man fattara sa'iman iman sesiapa yang memberi makan kepada orang berbuka puasa maka sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya lasna laisa kulluna najid ma yufattir saim bukan semua kami ni ada nak beri makan kepada orang berbuka dengan orang kata dengan anggapan bahawa nak bagi makan orang berbuka ni mesti kenyang hmm. kan hmm. Oh, tak baik takyah hmm. bagi macam ya, itulah ya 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 tapi bila Nabi saw faham akan keadaan sahabat, maka Nabi saw kata cukup kalau sekadar uh, memberi air minum pun sudah dikira akan mendapat pahala. Kata Nabi saw uh, kalau memberi sebiji tamar akan dapat pahala. Kalau memberi seteguk air susu pun dapat akan dapat pahala. sallallahu alaihi wasallam Bagi orang-orang yang memberi makan kepada orang yang berbuka, maka dia akan mendapat pahala pahala apa pahala seumpama pahala orang yang berpuasa hmm. tanpa dikurangkan sedikit pun pahalanya kalau kita lihat ungkapan nabi SAW alaihi ni kan hmm. uh, akan orang akan persoal betul ke kita akan dapat markah penuh kan nah, hmm. pahala penuh uh, kita juga akan persoalkan adakah kita akan dapat markah sedikit <laughs> itu juga bergantung kepada niat. Macam seorang yang nak bersedekah, dia bersedekah dengan ikhlas, tiba-tiba dia silap bagi saluran, kan? Okay. Adakah dia tak dapat pahala? Hmm. Dapat. Seumpamanya, seumpama macam tu juga. Dia dia ikhlas, niatnya betul-betul kerana Allah Subhanahu Wa Taala nak menggembirakan orang berpuasa lantas dia dia bagi ah orang kata lengkap set lengkap berbuka puasa. Maka dia akan dapat pahala. Pahala macam mana? pahala seumpama pahala orang yang berpuasa. Ini mm -hmm. satu ganjaran yang besar yang moga-moga kita ada apa tu galakan dan sarana Nabi sallallahu alaihi wasallam yang seharusnya kita semua sambutlah Insyaallah. Ini Jadi. memang satu kita boleh sebutkan sebagai motivasi doktor ya, motivasi yeah, yeah, untuk semua orang boleh nak buat amal. Yeah. Buat amal yeah. di, uh, kepada orang yang berpuasa. Sebelum mm. saya nak pergi jauh lagi doktor bila tengok kepada hadis ini, hadis ini dia sebut berpuasa ya. dan kita tahu bukan bulan Ramadan saja kita ha. berpuasa, kan? Makna bulan-bulan lain pun juga okay. aa, kita ada puasa sunat dan ya. so semua tu kan. Ha. Adakah terpakai hadis ini, doktor? Kalau melihat kepada lafaz yang umum, uh -huh. ia terpakai kepada sesiapa sahaja. Cuma aa, mungkinlah dari sudut kupasan ulama lah. Aa, oh. Bila ulama okay ataupun hadis ini diletakkan dalam ulama-ulama hadis meletakkan hadis ini dalam kitab Siyam yang bicarakan tentang puasa. puasa. Jadi yang nampak bila kita terpandang hadis ini seolah-olah uh, hanya uh, fokus kepada bulan Ramadan. Tapi lafaznya lafaz umum. Hmm. Tak sebut pun bulan Ramadan. Hmm. Cuma bulan Ramadan ni bulan yang dia keberkatannya tu lebih. Faham. Um, kemurahan ataupun sifat pemurahnya Nabi SAW pun so, dalam hadis yang sahih pun menjadi lebih. kan? Okay. Ha, jadi antara um, tanda kemurahan itu adalah dengan memberi makan memberi kepada makan. orang berpuasa, memudahkan urusan dia berbuka puasa. Itu Allah. satu kemudahan yang besar lah kita kata. Apa, apa agaknya uh, hikmah yang kita boleh ambil daripada hadis ini, Doktor? Okey, kita nak bicarakan tentang hikmah. Um, yang pertamanya ihsan kita kata. Ihsan iaitu kita berlaku baik kepada orang. Kan? Uh, mungkin pada kita lah. Kadang-kadang pada kita yang berkemampuan ini apalah sekadar apalah banyaknya kalau kita bagi makan kepada orang kalau kita dapat makanan kita pun boleh beli, beli makanan itu bagi kita yang bagi golongan-golongan yang berkemampuan tetapi kita tak nafikan ada orang-orang yang susah. Jadi ini satu uh, sifat ihsan berlaku baik yang amat dituntut dalam agama. Hmm. Antara ni lagi, si mana yang telah kita sebut sebelum ni, bagaimana Nabi SAW itu so, uh, ajwadun nas, uh, manusia yang paling pemurah. Dan sifat pemurah Nabi SAW ini lebih menonjol, lebih nampak pada bulan Ramadhan. Yeah. Ini antara sifat yang Menunjuk antara perkara yang nampak pemurahnya berbuka puasa lah. Kan? Kita bagi orang berbuka puasa kita cukupkan kelengkapannya. Ya. Malah ialah salah satu bentuk sedekah. Betapa sedekah ini amat besar ganjarannya. Kita lihat ayat al-Quran haris Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang menyarankan kita untuk berinfak sedekah. Hmm. Inilah hmm. salah satu Saluran untuk kita berinfak bersedekah, antaranya juga kita memasukkan kegembiraan pada hati sahabat-sahabat kita, kan orang-orang hmm. yang beriman. Kadang-kadang ada orang yang nampak senang tetapi sibuk, <laughs> sibuk, hmm. ya sukar masa untuk dia susun tu agak sukar untuk dia siapkan jamuan berbuka puasa untuk ahli keluarganya. Tiba-tiba kita ketuk pintunya, kan? Kita sediakan makanan yang lengkap. Betapa gembiranya dia. Anak-anak yang mungkin mengharapkan sesuatu, kan? Yang ibu bapanya mungkin hanya mampu untuk menyediakan yang asas sahaja. Kan budak-budak yang suka yang manis. budak-budak yang berpuasa nampak semua-semua nak. Tapi bila orang yang menyediakan berbuka puasa ini dapat memenuhi sedikit daripada keperluan betapa besarnya ganjaran Allah Subhanahu wa taala. Lebih-lebih lagi kita sedia maklum bahawa it'amu ta'am memberi makan ini satu perkara yang besar. Kan? Secara umumnya. Ya, ya. Bagaimana Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda bila ditanya oleh seorang lelaki, "Ayu Islami khair?" Apakah Islam yang paling baik, Nabi SAW kata, Tut'imu ta'am. Beri makan. Cantik, kepada orang. cantik. Hadis ini dan dibawakan lagi hadis-hadis lain yang menyokong ini, tuan-tuan dan perempuan nak menunjukkan bahawa agama kita, agama Islam sangat menekankan tentang uh, perihal berbuat baik dengan orang. Dalam konteks berpuasa, menyediakan makan berbuka puasa kepada orang yang berpuasa, dapat pahala, Pahala orang yang Sama banyak macam Pahala orang yang puasa tu uh, Ceritanya Kejap lagi kita akan tengok juga kan Doktor uh, Tentang <tuh> macam mana Sekarang mungkin Lebih terperinci sedikit uh, Macam uh, situasi Orang-orang yang Kita nak pergi makan puasa uh, Siapa dia yang boleh disebut Sebagai pemberi makan Untuk berbuka puasa ni Kita akan tengok Tapi kita nak berhenti rehat dulu lah doktor <tuh> uh, Berhenti rehat dahulu Dan kita akan kembali selepas ini. Tuan-tuan dan puan-puan Teruskan Jangan ke mana-mana uh, Bersama dengan kita Di Bedah Hadis Edisi Ramadan Ramadan عيا رسول الله ماذا سمع؟ اللهم صل على سيد Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, terima kasih tuan-tuan dan puan-puan sidang penonton berda hadis edisi Ramadan, Ramadan gaya Rasulullah. Terima kasih terus bersama-sama dengan kita. Uh, teruskan juga untuk nak share, sebar-sebarkan agar ramai yang dapat manfaat perkongsian berda hadis kita pada malam ini dengan uh, episod kali ini membawakan tajuk ganjaran beri makan berbuka puasa. Siap Siapakah orang yang boleh dapat ganjaran ini. Siapakah yang boleh diiktiraf sebagai orang yang memberi makan kepada orang yang berbuka puasa ini? Ini semua akan dicerahkan insya-Allah oleh uh, panel kita Dr Zul Helmi selepas ini. Ha, selepas itu bila? Sekaranglah. <laughs> Baik. Doktor, uh, kita dah tahu orang yang bagi makan bagi makan buka puasa kepada orang yang berpuasa hmm. dapat ganjaran dia. Yeah. Boleh tak kita nak pergi lebih lebih dalam sedikit? Hmm. Siapakah orang-orang ini? Ciri-ciri dia apa? Dia mesti orang yang buat apa ataupun dia hanya satu ayat umum? Doktor, silakan. Okey, terima kasih Tuan Syamil. Um hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ni bersifat umum. Jadi sudah pastilah um kita bagi orang-orang yang beriman ni, kita cuba untuk mengambil semua peluang yang Nabi sallallahu alaihi wasallam nyatakan. Okey, tetapi untuk mendapatkan pahala yang besar, dia mesti ada syarat-syaratnya. Ah, kan? Syarat -syarat. Dia ada ada syarat-syaratnya. Mestilah seorang itu ikhlas hmm. kerana Allah Subhanahu wa taala, bukan untuk berlumba-lumba tengok orang sana jamu 100 orang, dia jamu 200. Okey kan? okay. Tengok orang sana satu kepala dia jamu RM20 dia jamu RM50 kan. Dia bukan mm -hmm. untuk berlumba-lumba. Dia ikhlas kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Dan juga dia mestilah menepati segala yang yang kita maklum tentang syariat hukum-hukum syarak. Kan kita jauhkan sifat-sifat uh, pembaziran, kita jauhkan uh, semua bentuk-bentuk uh, yang boleh mencacatkan amalan. Oh. Ya, perkara-perkara yang boleh mencacatkan amalan. Kita semata-mata nak menyiapkan makanan, kita sanggup bermasam muka dengan orang lain. Oh. Kan? Bila kita nak beli barangan, bahan-bahan mentah, sanggup kita pula menipu pula peniaga. Oh. Itu satu perkara yang tak kenalah, kan? Oh. Yang akan menyebabkan tercalar pahala yang besar, amalan yang besar ini. Oh. Uh, coach Tamil dan juga sahabat-sahabat semua itu dari sudut orang yang memberi makan. Baik. Uh, apa pula keadaan orang yang diberi makan? Ya. Uh, bagaimana dia nak apa tu nak menerima? Yang pertama sekali itu yang kita kata ta'awun tadi. Ha. Uh, bekerjasama, ta'awun alal birri taqwa. Dah orang bagi makan, kita terimalah. Ya. Uh, dengan hati yang senang, dengan hati yang suka Semata-mata supaya orang yang beri makan tadi pahalanya sempurna, baik. kan? Baik. Kita terima dengan baik. Malah dalam Islam sendiri, bila diperlakukan baik kepada kita, dia ada caranya, kan? Uh -huh. Bagaimana kita nak membalas? Malah kalau khusus kepada uh, merbuka puasa ini, pernah satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Uh, bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam diceritakan pergi ke rumah Sa'ad bin Ubadah kalau tak silapnya radhiyallahu <tuh> anhu dengan membawa khubzun wa zait roti dan minyak kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam berbuka di rumahnya di rumah Sa'ad ini lantas Nabi sallallahu alaihi wasallam pun berdoa aftara indakum saimun wa akala ta'amakum al-abrar wa sallat alaikumul malaikah atau kama sallallahu alaihi wasallam berbuka puasa di sisi kamu orang-orang yang berpuasa telah memakan makanan kamu orang-orang yang baik abrar dan didoakan ke atas kamu para malaikat hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Daud hadis yang sahih ini di antara cara cara kita menunjukkan betapa kita menghargainya kan hmm. kita doakannya dalam satu hadis lain lagi bila seseorang memberikan uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam makan di rumahnya hmm. maka Nabi sallallahu alaihi wasallam pun mendoakan hmm. Allahumma barik lahum fi arzaqihim waghfil lahum warhamhum au kama qala sallallahu hmm. alaihi wasallam perkara-perkara ini sebenarnya masalah ataupun perbincangan tentang memberi makan orang memberi makan perbincangan tentang um orang yang diberi makan semuanya sudah lengkap dalam, dalam sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam cuma bagaimana cara kita mengetahuinya bagaimana kita mengamalkannya itu saja kod yang perlu kita tingkatkan itu antara perkara yang kita nak bagi perhatian doktor ya, ya itu betul. perkara yang kita nak bagi perhatian baik Buka puasa, benda yang mesti berlaku lah. Bila yeah. berpuasa, dia ada bersahur, dia ada buka puasa. Dan bila yeah. sebut buka puasa, dia ada kaitan dengan makanan. Ya, yeah. makanan Dan ini saya saja nak bawakan uh, sedikit uh, perihal makanan. Mm. Nowadays, hari ini kita ada cerita media sosial. Kita mm. ada platform media sosial ni Dan menyebut tentang makanan ini, di, diletakkan gambar makan, <laughs> kan, mm -mm. dekat media sosial. Ya. Yeah. Uh, macam mana macam mana doktor nak bagi respon dengan uh, situasi oh, yang berlaku ni doktor. Okey okey. Rasanya masalah ni pun dah dibincangkan banyak kot ditegur oleh ilmuwan-ilmuwan kita ya. Uh, dia masalah gambar, masalah um, makanan pun satu juga mm -hmm. kan. Uh, gambar secara umum, etika bergambar kan. Hmm. Uh, bagaimana cara kita nak sebarkan gambar itu juga satu perkara yang yang besar. Mm -hmm. Ini perkara yang lebih khusus berkenaan dengan makanan. kadang-kadang ada orang yang uh, nak berbuka dia tangkap gambar dulu makanan dia. Yeah. Kan? Ha uh, tak tahulah sebab apa. Ya? <laughs> ada juga orang yang em um, nak berbuka uh, apa tu dia dia tangkap gambar bazar contohnya kan. Okay, okay, uh, ikutlah masing-masing. Okay, okay. yeah. ya? uh, yang yang paling pentingnya Asalnya dia kembali kepada niat juga lah. Ah, Apa niat sebenarnya? Okay, Kalau okay. sekadar simpanan kita, uh, adakah perlu kita tayangkan ni media sosial? Uh, adakah uh, kita nak menunjukkan bahawa kita nak bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Adakah itu caranya? Ya yeah, masalah mem memaparkan gambar ini adalah masalah hati. Masalah. hati, orang yang melihatnya. Hmm. Memang ada yang dinyatakan sebagai hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menyatakan lebih kurang maksudnya kalau jiran eh, masalah jiran lah ni hmm. ni yang dikaitkan dengan jiran lah jiran berbau makanan daripada rumah seseorang maka seseorang tu kena bagi kan makanan dia sedikit yeah, yeah. tapi hadisnya bermasalah sebenarnya oh. Hadisnya hadis ni daif tak apalah tapi ada orang kaitkan hadis ni dengan makanan. Kalau kita tayangkan gambar, maka kita kena bagi Nama. makan semua orang tengok gambar tu. Ha itu jenuh juga tu. Ya, ya, ya. tak apalah. Yang penting sekarang ni bila kita memaparkan gambar, dia melibatkan banyak um aspek. Melibatkan banyak individu. Melibatkan orang yang sakit. Mm. Melibatkan orang yang tidak berkemampuan. Melibatkan orang yang tiada masa, melibatkan kanak-kanak, semua tu hmm. kita sedar ke kan? Hmm. Dalam Islam, bagaimana Islam ini dalam banyak hukum hakamnya, dalam banyak adab-adabnya amat menjaga um, perasaan orang lain, hmm. kan? Uh, apa contohnya? Contohnya kalau dua orang berbi, dua orang ada tiga orang, dua orang jangan berbisik-bisik, kan? Ada hadis hmm. Nabi saw hmm. supaya apa? Supaya nak menjaga hati orang banyak lagi hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dilarang seseorang itu menggunakan perkakas emas dan perak supaya apa supaya orang miskin tak tercalar hatinya. Oh. Itu itu semua perkara-perkara yang perlu kita yang perlu kita teliti agar kita tidak melakukan sesuatu yang asalnya mubah, asalnya harus tetapi kita telah menyebabkan diri kita apa tu terjatuh pada perkara-perkara yang menyebabkan orang lain uh, ah hatinya terluka. kadang-kadang menyebabkan dosa bagi orang lain, pergaduhan dan sebagainya yang tak sepatutnya berlaku. Asal kita nak buat hmm. tujuan nombor satu mesti untuk nak dapat redha Allah Taala. Yeah, itu itu nombor satu No doubt about it ya. Yeah. Okay. Uh, doktor ya. Yeah. Hmm. Uh, dan daripada situ kita nak kena bersungguh-sungguh jaga hati kita, juga bersungguh-sungguh nak jaga hati persekitaran kita tu. Yeah. Betul macam tu betul. doktor kan? faham tentang itu insyaallah apa perkara pun insyaallah kita boleh buat. Ha, yang penting kena faham apakah landasannya dulu, apakah asasnya dulu supaya kita tak tergelincir. Ha, ya. tak tergelincir. Baik, ada banyak lagi soalan yang nak ditanyakan tetapi soalan ini datangnya daripada para peserta kita doktor. Ah ha, insyaallah kita akan nak berhenti rehat dahulu. Ha, lepas tu baru kita akan bacakan soalan-soalan ini tuan-tuan dan puan Jangan ke mana-mana teruskan bersama dengan bedah hadis edisi Ramadan Ramadan gaya Rasulullah kita berhenti rehat seketika kembali selepas ini سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, terima kasih tuan-tuan dan puan-puan terus bersama-sama dengan kita di Bedah Hadis Edisi Ramadan, Ramadan Gaya Rasulullah. Boleh teruskan share, sebar-sebarkan agar ramai yang beroleh manfaat daripada perkongsian uh, pada episod kita pada malam ini yang membawakan tajuk Ganjaran beri makan berbuka puasa Kita dah masuk kepada segmen kita yang ketiga Iaitu segmen soalan-soalan peserta ah, Kita nak tengoklah Apakah soalan-soalan ini uh, Ada berapa soalan Kalau tak cukup soalan nanti saya bagi lagi soalan Supaya apa? Supaya kita boleh dapat Ilmu untuk kita nak amalkan. Ha, kita tak naklah Ramadan ini kita hanya puasa saja sekadar satu ritual. Betul ya? ya. Kita nak betul-betul meraih -betul redha Allah hmm. Ta'ala. Baik. So, soalan kita yang pertama. Ha, kita nak bacakan. Adakah ada pengkhususan atau syarat bagi maksud yang memberi makan berbuka puasa itu? Misalnya seperti mesti seorang yang Muslim juga dan lain-lain. Syukran. Oh, bagus dia ni. Siap dia tutup tu dengan syukran. <laughs> ha, ni. Baik. Okey, berdasarkan soalan ini doktor, ada syarat tertentu ke? Macam contoh dia bagi ni, dia kalau nak bagi tu dia mesti seorang muslim, dia mesti tu, dia mesti ni. Ada ke syarat tertentu doktor? Silakan. Okey, terima so, kasih. Tak. Um macam biasalah, uh, setiap amal itu kalau kita nak pastikan ia diterima mestilah dua syarat kan, niat yang mm -hmm. ikhlas, kemudian mutaba'ah antirasul rasul sallallahu alaihi wasallam. Uh, mesti ikut cara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi um, untuk diterima amal juga mestilah seorang itu muslim. Baik. Kan? Uh, sebab syarat utama apa-apapun uh, mestilah Islam itu yang paling yang paling utama. Biarlah orang itu banyak memberi makan. Uh, kita lihat ada seseorang yang begitu um, selalu uh, mengeluarkan hartanya untuk menjamu orang-orang berpuasa. Tetapi dia tak ada syarat utama iaitu Islam. Hmm. Jadi amalannya tidak diterima. Okay. Adapun masalah yang ulama bincangkan adakah tidak bermanfaat langsung amalan orang kafir ini tu masalah lain. Okay, okay. Tu masalah okay, yang itu. kita akan bincangkan kelak insya Allah. Hmm. Cuma yang yang kita nak pastikan bahawa semua amal agama uh, dia ada syarat-syarat yang tertentu, hmm. ya? yang hmm. mesti kita fahami agar kita tidak melakukan sesuatu dengan sia-sia. Baik, baik. Okay. Nak nak panjangkan daripada ten, uh, soalan ni mm -hmm. tadi, eh, doktor. Ya. Ah uh, katalah, mm. dia ni saja tinggal puasa. <laughs> okay. <laughs> okay. Kan? Orang yang tak puasa kerana uzur syar'i itu kita faham. Okay, okay. Oh, dia ni saja tak puasa tapi mm. dia dia kata, "Uy, ada pahala ni, boleh bagi apa, dapat pahala bagi orang buka puasa ni." Macam mana yeah. situasinya tu, pula, doktor? Ah, uh, susah juga tu nak cakap tu. <laughs> ya. Yeah dia kira kalau bagi orang puasa dia dapat pahala puasa tak puasa dah. oh, oh <laughs> macam tu setiap <laughs> hari bagi makan je bagi makan, ya? je. dapat pahala puasa ya yeah. um masalah pahala tak puasa ni tu pada Allah Subhanahuwataala ya yeah, ya yeah, yeah, yeah. kita hanya membincangkan hadis nabi sallallahu okay. alaihi wasallam man fattara iman sesiapa okay. yang memberi makan kepada orang ber berpuasa. berpuasa dan bersama dengan syarat-syarat tadilah mm -mm, mm -mm, ya yeah? Seseorang yang buat maksiat Maksiat lah tu kan Keingkaran kepada Allah Taala Kemudian dia bagi makan Kepada orang berpuasa Adakah dua amalan ini berbeza? Kalau ia berbeza Mungkin ada pahala baginya Ikhlas dia Tapi dosa dapat jugalah Sebab tak puasa tu tadi Sebab tak puasa tadi Tapi janganlah kita buat Jangan buat Tak ada Tak ada gunanya lah Tak ada gunanya lah kita cuma uh, menambah pahala sunat tetapi kita uh, membuang pahala wajib Allah kan besar Allah. tu ya ya rugi ya. tu ya dia ya, orang ya. kata tiang tak ada uh, daun nak letak mana faham faham, faham. faham. tiang tak ada atap nak letak mana ya, kan ya, betul. ha itu perkara yang tak sepatutnyalah ha, dan sepatutnya tidak terlintas langsung pada pemikiran orang-orang yang beriman yeah, yeah, untuk yeah. melakukan perkara-perkara yang sebegini. Penting soalan tu tadi kan, doktor. Sebab hmm. kita tak nak ada orang yang mungkin nak memanipulasi hadis yeah. ini kan. Eh, uh -huh. Tak ada masalah ni. Tak apa tak apa kan. Yeah, Aku yeah. bagi orang makan sama pahle boh. Yeah, ha, yeah. Jadi kita tak nak ada orang yang buat me, apa? Kalau saya boleh gunalah istilah hmm. ni doktor, saya kan? <laughs> Pahala tu yeah, kan. Betul -betul. Okay. Baik, kita nak teruskan dengan soalan yang seterusnya. Oh, ha, soalan ni saya kira menarik doktor. Ini ada kaitan dengan para ibu para isteri hmm. ni doktor. Kalau wanita masak untuk berpuasa bolehkah rasa sedikit masakan di lidah? Oh ini cerita cerita hmm. para isteri selalunya para isteri yeah, yeah. para ibu menyediakan masakan hmm. untuk keluarga nak buka puasa. Yeah. Uh, saya percaya wanita yang masak ni hmm. dia termasuk dalam golongan yang bagi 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 makan yeah. buka puasa tu. Ha, ha. Hanya ini kita tengok pada fiqah sikit. Mm. Uh, boleh tak nak rasa sedikit, sedikit masakan di lidah tu doktor? Yeah. Silakan. Uh, kalau tak puasa makan je lah, kan kalau eh, tak puasa makan jelah <laughs> cuma juga dah dibincangkan dengan uh, banyak oleh para ulama tak ada masalah pun hmm, ya uh, hmm. cuma kena betullah dengan gayanya kan uh, rasa sedikit pada lidah uh, kemudian kumur-kumur kan kumur-kumur pun uh, bukanlah terlalu ekstrim. Yeah, ya yeah, uh, kumur sampai nak keluarkan semua benda dekat <laughs> lidah tu cukup sekadarnya Ya yeah. insya-Allah uh, kita uh, amalan kita tadi diterima oleh Allah Subhanahu insya-Allah insya-Allah niat yang ikhlas insya-Allah uh, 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 sebut tentang masak ni okay. berpuasa biasa juga bulan Ramadan kita pergi bazar Ramadan hmm. kat situ pun orang masak yeah. masak di situ kita tahu dia meniaga. dia hmm. tak sama macam kalau kat rumah mak kita hmm. atau isteri kita sediakan hmm. untuk kita adakah itu juga boleh di di di, di termasuk dalam senarai orang yang menyediakan eh uh, und apa Jual Jual dah dah. berbuka untuk orang buka puasa doktor? Um, itu di antara orang kata uh, kecantikan Islam lah kita yeah. katakan uh, macam haji. Haji ni di samping orang buat ibadah dalam Al-Quran sendiri kata boleh nak dapat kelebihan berniaga. Hmm. bawa sesuatu dari tempat kita kita bawa ke Mekah ke Madinah nak berniaga pun tak ada masalah. begitu okay. uh, juga dengan Uh, puasa ni mm -hmm. kan uh, di samping kita ada uh, ibadah puasa kita ada berbuka kita pun ambil kesempatan untuk mendapat sikit keuntungan tu rasanya tidak menjadi masalah um cuma untuk kita sebab Ramadan ni bulan-bulan kebaikan walaupun kita tak nafikan janganlah kita buat baik hanya bulan Ramadan itu kita maklum yeah. Tapi bagi seorang peniaga kalau niatnya ikhlas, uh, sini yang telah kita bincangkan untuk memudahkan urusan orang berbuka, kemudian apa lagi dengan uh, ada sedikit dia sedekah, kan? Hmm. Uh, kalaulah uh, modalnya lima ringgit contohnya, biasa dia jual tujuh ringgit. Hari itu mungkin dia jual 6 ringgit setengah contohnya mm -hmm. dengan niat untuk dia bersedekah pada bulan Ramadan. Yeah. Kemudian dia sediakan makanannya makanan yang terbaik ah. bukan as, asal ada saja. Ya. Yeah. Yeah. Itu juga sebab kita maklum kita tahu ya yeah. ramai peniaga-peniaga baru muncul pada bulan Ramadan yeah. yang yeah. tiada pengalaman pun. Yeah. Jadi orang-orang seumpama ini dia kena niat dia itulah nikna hmm. pastikan niat dia tu niat yang betul dia sediakan makanan dengan baik uh, barang-barangnya barangan yang halal tayyibah. tayyiba uh, betul pengurusan makanan yang baik uh, kemudian pakaian yang baik kan hmm. uh, kemudian cara yang sebenar dia menjaga batas-batas syarak kan dia menjaga auratnya dia menjaga waktu solatnya dia menjaga semua hukum hakam bila dia uh, terlibat dalam perniagaan, maka dia kena pandai hukum hakam perniagaan. Aham, ya? Agar aham. dia tidak tergelincir dalam melaksanakan urusan harian. Allah, okay. sangat cantik. Ah. sangat cantik. Saya ada niat, saya nak uh, memudahkan orang yang nak ya. berbuka puasa hmm. dalam masa yang sama, itulah mata pencarian saya. Jadi, ya. tak, ada masalah. tak ada masalah. Dua perkara boleh jalan hmm. sekali. Yang penting, mesti ada ilmu apabila nak melaksanakannya. Macam mana tu, Baik, kita tengok kepada soalan yang seterusnya. Soalan ini, apa pendapat doktor tentang orang yang beri makan berbuka puasa tetapi terlalu banyak sehingga berlaku pembaziran? Oh, ini ini antara perkara yang memang berlaku, doktor. Ya. Ini realiti yang berlaku. Kita nak sedekah, nak bagi infak makanan kat satu-satu tempat kita tak mungkin sama ada tak lalu dia punya saluran yang betul ataupun kita rasa nak bagi kita main bagi je. Yeah. Penyudahnya makanan tu tak termakan sebab banyak sangat. Kan? Lepas tu jadi pembazir. Respon doktor Sila. Okey, terima kasih. Um dia mungkin uh, bukan hanya kepada uh, syarikat ataupun orang persendirian saja, rumah mm -hmm. pun sama rasanya. Yeah, kan? Yeah. Kalau masak terlalu banyak. Okey, dia apa pun kita kembali kepada niat juga. Jadi ke mana-mana pun kembali kepada niat. Okay. Ya, sebab apa kita nak uh, bagi makan orang berbuka puasa. Di mana yang telah kita bincangkan kalau tujuan untuk berlumba-lumba, uh, itu akan melibatkan pembaziran, ya. Faham. Kalau dengan tujuan untuk uh, lihat siapa yang lebih apa uh, tu mahal, dia punya juadah, uh, ha juga akan melibatkan oh. pembaziran yang besar. Yes. Sebab itu bila kita nak melaksanakan apa-apa sahaja sarana Nabi sallallahu alaihi wasallam man fatarasa iman maka kita perlu merancanglah kan hmm. merancang dengan baik uh, kat mana kita nak bagi uh, berapa jumlah uh, bilangan atau uh, kuantitinya hmm. uh, kepada siapa yang nak uruskan itu kita kena pandailah uh, merancang agar kita tidak melakukan perkara-perkara yang dilarang oleh agama. Mhm. Mm Niat baik mm -hmm. tapi caranya tak tak betul. Mhm. Mm Membazir. Macam mana kata Allah Subhanahu hmm. wa taala, "Wa kulu washrabu wa la tusrifu. Innahu la yuhibbul musrifin." Makanlah, minumlah. tetapi jangan melampau kerana sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tak sukakan orang yang melampau. Orang yang, melampau. Orang yang menyedia melampau dia makan pun kadang-kadang melampau juga. Ya betul. <laughs> Sampai tiga bungkus dia ambilnya. Kemudian Allah. tak habis. Itu pembaziran juga. Setuju, setuju. Kan? Ha ini semua perkara-perkara yang kita kena lihatlah. Ha, jangan hmm. kita kesampingkan. Maknanya dari sudut perspektif uh, pembaziran ini tadi hmm. doktor, dia bukan hanya sekadar bila satu orang tu nak bagi dekat Mungkin rumah anak yatim hmm. ataupun pusat tahfiz ke, hmm. ia juga berlaku, boleh berlaku dalam rumah kita yeah, kan. Betul, betul. Kalau pergi bazar Ramadan, beli banyak-banyak ah, kan. Lepas tu, hmm. balik rumah makan sebungkus ya, yang lain semua tak makan. Buang. Itu membazi. Hmm. Ataupun masak banyak-banyak sampai satu isi keluarga semua dah makan, siap lebih lagi hmm. kan. Yang mana poin yang saya nak bawakan daripada doktor sebutkan tadi penting untuk kita dalam nak buat apa-apa amal ibadah kena ada ilmunya dan part yeah. of ilmu adalah perancangan yeah, supaya betul. apa yang kita buat dia tak jadi membazir supaya apa yang kita buat itu kita boleh dapat redha Allah taala. Kita dah berada di punjung rancangan ni doktor yeah. tentu sekali kita rasa seronok dengan kupasan perkongsian hmm. doktor bagikan hmm. sebagai kesimpulan buah simpul ataupun nasihat doktor untuk saya dan juga uh, para penonton berada hadis kita okay. silakan doktor. Terima kasih um, para penonton yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Um, kita tahu bahawa matlamat utama puasa ini adalah untuk mendapatkan ketakwaan. Takwa maksudnya kita cuba untuk menjadikan um, kemurkaan Allah, azab Allah itu kita dindingkan. Ya, kita uh, supaya kita terhijab dari segala kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Banyak saranan-saranan Nabi sallallahu alaihi wasallam berkaitan dengan bulan Ramadan antaranya dengan kita selalu memberi memberi makan ya jadi tuntutan ataupun saranan Nabi sallallahu alaihi wasallam ni kita cubalah sedaya upaya untuk kita laksanakan kalau tidak banyak kita buat sedikit kalau tidak hari-hari kita buat selang-selang hari ya sekurang-kurangnya kita ada usaha untuk memastikan bahawa puasa kita, Ramadan kita ini kita telah laksanakan segala peluang yang ada. Kita tidak tinggalkan peluang-peluang yang ada yang menunjukkan bahawa um, semangat kita untuk mendapatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu SWT. Moga-moga kita semua dirahmati dan diberkati Allah Subhanahu SWT dan akhirnya keluar daripada bulan Ramadan dengan mendapat keampunan Allah Subhanahu Wa Taala. Jazakallah khair doktor, tuan-tuan dan puan-puan, kita dah ada semangat hari ini tuan-tuan dan puan-puan. Malam ini kita dikongsikan dengan satu hadis yang bercerita tentang ganjaran beri makan uh, kepada mereka yang berpuasa tuan-tuan puan-puan. Kita dah mula nampak ini hadis yang mudah untuk saya nak amalkan dalam kehidupan saya. Mulai daripada esok insyaAllah. Ha, bukan kata esok tu tunggu waktu buka je. Waktu bersahur pun kita dah boleh dah nak implementkan. Kita nak amalkan uh, perkara baik ini. Tuan-tuan dan puan-puan. Sekali lagi. Jazakallah khair doktor bersama-sama dengan kita. Jazakumullah khair. Tuan-tuan dan puan-puan yang terus bersama-sama dengan bedah hadis. Uh, teruskan share. Teruskan kongsi. Uh, bagi love. Bagi like. Tulis komen learning point pembelajaran yang tuan-puan dapat. Agar ramai yang boleh dapat manfaat. Dan moga-moga usaha kita ini kita dapatlah dipandang oleh Allah Taala menjadi satu asbab kita nak dapat redha Allah Subhanahu Wa Taala. Aku lakukan lehada wa astagfirullahaladzim liwalakum sampai kita jumpa lagi. Saya Kojame Wahab. Jangan lupa teruskan, teruskan memilih untuk menonton bedah hadis edisi Ramadan Ramadan gaya Rasulullah. Sampai kita jumpa lagi. Assalamualaikum. اللهم صل على سيدنا